Assalamualaikum children, semua sihat ke? Hari ni, Teacher Aida nak buat eksperimen sains iaitu eksperimen walking water. Jom sama-sama ikut Teacher Aida. Bahan-bahan yang Teacher Aida akan gunakan ialah 5 cawan kertas Lutsina. Botol pewarna makanan iaitu warna merah, kuning dan warna biru. Satu cawan besar air dan 4 helai tisu dapur. Pertama, Ticha akan tuangkan air ke dalam cawan yang pertama, ketiga dan kelima. Cawan pertama, ketiga dan kelima. Kedua, Ticha akan tuangkan pewarna makanan ke dalam cawan yang berisi air. Langkah yang ketiga, Ticha akan masukkan tisu yang sudah dilipat ke dalam setiap cawan. Untuk mendapatkan hasil eksperimen, Ticha kena biarkan selama 5 minit. Wow, children, cuba tengok ni. Cantik kan? Macam magic lah pula teacher rasa. Penerangannya ialah air tadi bergerak melalui tisu yang teacher letakkan ke dalam cawan dan hasilnya kelima-lima cawan berisi air dengan warna yang berbeza. Lagi satu, teacher nak bagi tahu children, dalam eksperimen ni kita boleh belajar percampuran warna asli menjadi warna baru. Children, hebat kan eksperimen yang teacher buat? Children pun boleh cuba dekat rumah nanti. Okay children, kita jumpa lagi. Bye, Assalamualaikum. Thank you children.